Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dihormati pengerusi serta ahli jawatan kuasa pentadbir Masjid Mujahidin. Alhamdulillah, kita sambung pelajaran tentang tafsirul Quran, surah Al-Muluk, dan pada hari ini kita akan sambung pada ayat yang ke-9 insya-Allah. Alhamdulillah, kita mulakan dengan suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Muluk ayat yang ke-9. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Yang bermaksud, mereka menjawab bahkan ada. Ini berkaitan pada ayat yang ke-7. Sebelum ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan, atau malaikat yang di dalam neraka mengatakan, bukankah Allah Taala telah mengutuskan seorang anbiya untuk mereka dan sampaikan dakwah kepada mereka. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ahli neraka mereka menjawab, bahkan ada. Sesungguhnya telah datang kepada kami seorang pemberi peringatan, yakni para nabi, para rasul. Maka kami mendustakannya dan kami katakan, Allah tidak menurunkan sesuatu pun, tidak lain kamu hanyalah di alam keadaan kesesatan yang besar. Ini dakwa mereka, tuan-tuan. Dan waktu mereka berada di dunia, mereka mendustakan. Mereka mengatakan tak ada seorang pun para nabi, para rasul, sehinggakan mereka ni tadi tidak kedengaran wahyu daripada rasul, iaitu utusan daripada Allah. Padahal ada rasul, ada nabi, tapi mereka mendustakan. Dan akhirnya bila mana mereka masuk ke dalam neraka, barulah mereka sedar. Yang mereka mengatakan ada utusan daripada Allah Subhanahu wa taala, tetapi mereka mendustakan utusan-utusan tersebut. Ya Allah, tuan-tuan, bayangkan tuan-tuan, orang-orang neraka ni baru mereka sedar. Dah terlambat, tuan-tuan. Mereka dah masuk di dalam neraka, baru mereka sedar. Buat apa dah? Akhirnya dah tak boleh dikembalikan ke dunia lagi. Itulah permintaan mereka sebenarnya. Mereka berkata kepada Allah, Ya Rab, kembalikan kami ke asal kami, ke dunia kami, dan kami akan bertaubat. Sekali lagi, akhirnya Allah Subhanahu wa taala tidak terima, tuan-tuan, dengan taubat seperti ini. Begitu juga bila mana nyawa kita nak ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang bila mana nyawa nak ditarik sampai ke ghargir, mereka hendakkan supaya mereka dihidupkan kembali, supaya apa? Supaya mereka ni tadi boleh dan senang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Huraian daripada ayat yang ke-9 ni tadi, tuan-tuan, sebenarnya mereka menjawab, ya, sebenarnya sudah pun datang Rasul yang memberi peringatan kepada kami dan juga membacakan kitab-kitab. Contoh Nabi Daud alaihi salam, Allah Subhanahu wa taala telah utuskan kitab Zabur. Nabi Musa, Allah telah turunkan dengan kitab Taurah. Nabi Isa, Allah telah turunkan kitab Injil. Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan Allah Ta'ala telah turunkan Al-Quran sekalipun, tapi mereka tetap tidak nak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, malahan mereka mendustakan ayat Allah, malahan mereka mengatakan nabi ataupun utusan Allah itu tadi adalah orang yang pembohong, pendusta dan sebagainya. Kemudian kata Ar-Razi, Al-Imam, seorang ulama tafsir, Imam Fakhrul Razi mengatakan kata-kata ini merupakan pengakuan orang-orang kafir yang sedikit pun tak nak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang menunjukkan keadilan Allah dan pengakuan bahawa Allah ada mengutus para rasul, tetapi mereka sengaja mendustakan dengan berkata Allah tidak menurunkan sesuatu apapun. Allahu Akbar. Kemudian pada ayat yang ke-10 Allah Subhanahu wa taala berfirman,
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Dan mereka berkata, sekiranya kami mahu mendengarkan atau memikirkan peringatan itu, nescaya tidaklah kami termasuk menjadi penghuni-penghuni neraka Sa'ir. Kan pada yang lalu kita telah menceritakan neraka Sa'ir ini diperuntukkan untuk orang-orang yang mendustakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi neraka ni tingkatan, di antaranya ialah neraka Sa'ir bagi mereka, iaitu ahli neraka bagi mereka mendustakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat ini huraiannya ialah orang-orang kafir itu mengatakan, kalau kami mempunyai akal yang dapat kami pergunakan atau mempunyai telinga yang dapat kami pakai untuk mendengarkan kebenaran agar dapat hidayah, nescaya tidaklah kami termasuk penghuni neraka Sa'ir buat selama-lamanya. Bermakna tuan-tuan, orang kafir, orang yang tidak percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka akan dimasukkan ke dalam api neraka khalidina fiha untuk selama-lamanya. Allahu akbar. Maka itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita sentiasalah beringat supaya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar mati kita ni tadi tidak di dalam kekufuran. Hendaklah kita berdoa kepada Allah, minta kepada Allah hidup kita dengan beriman, mati kita pun beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana manusia begitu tuan-tuan. Kadang-kala dia dilahirkan dia kafir, sampai dia mati pun tetap dia kafir. Ada pula bila mana dia dilahirkan dalam keadaan dia kafir, tetapi alhamdulillah Allah Taala dah berikan hidayah kepadanya. Kemudian dia pun alhamdulillah menjadi ataupun berjalan ke siratal mustaqim, jalan yang benar, itu menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada juga orang yang dilahirkan alhamdulillah dia muslim, sampai bila mana dia muslim dilahirkan, wal iyaz billah dia menjadi murtad kufur, wal iyaz billah. Dan ada juga yang kita nak ni tuan-tuan, bila mana dia jadi muslim, waktu awalnya keturunan dia muslim, dia pun muslim, mati dia pun dalam keadaan muslim. Juga kita nak tekan, kalau ada orang yang mati dalam keadaan mungkin dia ini hidup dalam keadaan kufur, tetapi hendaknya supaya diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala dan akhirnya mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang kita hendakkan supaya manusia yang Allah Taala ciptakan, yang membiak di bumi, muka bumi ini tadi, insya-Allah menjadi orang yang beriman, berfikir tentang kejadian kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dari itu sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.